kita dapat laporan tersebut, tetapi kita bersedia. Jika ada kes yang melibatkan anggota di satu tempat dan berkurangan di satu tempat di kawasan tersebut, kita akan bawa tambahan daripada kawasan-kawasan lain, daripada cawangan-cawangan lain. Setakat ini kita masih mampu untuk mobilize mana-mana anggota daripada kawasan lain untuk membantu kawasan-kawasan yang terlibat di dalam anggota mereka dijangkiti COVID-19. Jadi kita masih mencukupi anggota. Jadi rakyat tidak perlu bimbang. Walaupun ada kes seperti ini, kita masih bersedia dan mampu untuk menambahkan anggota-anggota yang menggantikan anggota yang terlibat tadi di dalam COVID-19. InsyaAllah.